Salam sejahtera Malaysia. Berita hari ini daripada Sinar Harian. Berita bertajuk Ashraf Wajdi kongsi video parodi rakyat mahu Aicitra RM10,000. Shah Alam, Ketua Pemuda UMNO Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki berkongsi satu video lagu parodi yang dihasilkan bagi menggambarkan harapan rakyat yang melakukan pengeluaran kumpulan wang simpanan pekerja Aicitra RM10,000 secara sekali one off. Menurut beliau, jumlah kes COVID-19 yang terus menunjukkan peningkatan menyebabkan sumber pendapatan rakyat semakin terjejas. Macam-macam lagu parodi yang diciptakan bagi menggambarkan harapan rakyat yang amat terdesak terhadap pengeluaran kali terakhir RM10K KWSP. Dengan kadar kes COVID-19 yang meningkat, walaupun tidak ramai yang hadapi tahap ketiga ke atas, namun ramai yang terpaksa melalui kuarantin kendiri, hanya menjejaskan puncak pendapatan mereka, kata Ashraf Wajdi dalam satu hantaran di Facebooknya pada Kamis. Beliau mengakui seorang dihujani message daripada pelbagai golongan masyarakat yang berkongsi kisah, keperitan hidup dan komitmen yang perlu ditanggung. Rakyat tidak menuntut jika tidak berkeadaan terdesak. Setiap hari kami menerima message-message harapan daripada pelbagai kelompok rakyat yang turut berkongsi keperitan untuk meneruskan kelangsungan hidup mereka dengan hutang yang mencanak, komitmen bulanan tertunggak dan kos sara hidup meningkat akibat harga barang naik mendadak. Dua hari lepas, persatuan-persatuan daripada sektor pengangkutan juga sampaikan memorandum berkongsi kepayahan mereka dan turut berharap uang simpanan mereka sendiri. Tiada guna membicarakan masa depan jika kelangsungan hidup masa sekarang juga tiada jaminan. Dalam pada itu, video lagu parodi berdurasi 5 menit 9 saat yang dihasilkan itu turut berkongsi bait-bait lirik yang mengharapkan pihak terlibat memahami kesulitan yang dilalui oleh rakyat dan amat memerlukan uang pengeluaran ke WSP Aicitra RM10K secara one-off. Ku mengharapkan Aicitra datang one-off Rp10,000 yang kuharap membantuku. Segala telah terbukti sampai mati takkan diberi, bagikan mimpi di dalamnya mimpi kedekutnya. Apa yang kau beri dan kami dapatkan, ku tak percaya. Ternyata yang mudah sukar nak diminta, bak negara kau yang punya. Sehingga ku sanggup melutut meniarap merayu, walau meminta duit sendiri. Antara lirik lagu, parodi berkenaan yang diubah sesuai daripada lagu asal, kembali merindu oleh Slam. Sekian berita hari ini, terima kasih Malaysia kerana menonton.